hormati dan saya kasihi pengurusi surau, para jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah serta inayahnya, di mana pada pagi ini kita dapat menunaikan sembahyang fardu subuh dengan berjamaah dan diimami oleh imam yang kadang-kadang saya teringat tadi macam ada di Mekah, ya. Rupa-rupanya imamnya memang orang Arab. Syukran jazil. Sebab kalau lidah Melayu payah nak jadi macam tu. Ya. Ialah sebab Al-Quran tu bahasa dia. Tentulah dia membaca, lenggok dia membaca itu walaupun tak faham kadang-kadang menyejukkan hati. Jadi insya-Allah pada pagi ini sempena kita masih berada di bulan Rabiul Awal lagi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atasnya dan berilah salam sebagai salam yang sempurna. Para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti kita telah menjunjung titah perintah Allah dengan salawat itu. Yang kedua, bila kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada persamaan, yaitu sama-sama bersalawat kepada Nabi. Allah, malaikatnya dan juga kita sebagai orang yang beriman sama-sama mengucapkan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra, wa man shalla alayya asyra sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man shalla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man shalla alayya alfan lam tamassahu an-nar, wa fi riwayatin lam yamut hatta yubashshara bil jannah, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bersalawat ke atasku sekali, maknanya kita mendoakan Nabi sekali, Allah bersalawat ke atasnya sebanyak 10 kali, yakni salawat daripada Allah itu merupakan rahmat. Jadi kalau kita berdoa sekali kepada Nabi, Allah balas 10 kali. Kalau kita bersalawat kepada Nabi 10 kali, Allah balas 100 kali. Kalau bersalawat kepada Nabi 100 kali, Allah balas 1000 kali. Barang siapa yang salawat ke atasku 1000 kali, orang itu tidak akan disentuh oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, ia tidak akan mati sebelum digembirakan dengan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, dengan kita membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat kita membedakan di antara orang-orang kafir dan juga munafikin
dengan orang-orang yang beriman. Orang-orang munafik tidak bersalawat kepada Nabi, begitu juga orang-orang kafir tidak bersalawat kepada Nabi. Jadi kalau kita bersalawat kepada Nabi dapat dibezakan di antara munafikin, kufar dan juga orang-orang yang beriman. Jadi kalau orang munafik tak bersalawat, orang kafir tak bersalawat, orang mukmin pun tak bersalawat, tidak ada beza dari segi bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan kita serupa dengan orang munafik, jangan serupa dengan orang kufar, insya-Allah. Jadi sekadar fadilat yang kita sampaikan, mudah-mudahan kita dapat beramal dengan salawat itu. Dan seterusnya pembicaraan kita minal wajibatil qalbiyah. Al-imanu billahi wa bima jaa 'anillah. Al-imanu bi rasulillahi wa bima jaa 'anir rasul. At-tasdiq wal ikhlasu wal yaqinu wa huwa al-'amalu lillahi wahda. Wan nadamu 'alal ma'asi wat tawakkulu 'ala Allah wal muraqabatu lillah war ridha 'anillah. Mudah-mudahan beberapa perkara ini kita dapat sampaikan. Kalau sekiranya ada keraguan, tak faham, bolehlah dikemukakan soalan. Sebahagian daripada kewajipan-kewajipan hati. Yang pertama sekali al-imanu billahi wa bima jaa 'anillah. Beriman dengan Allah dan dengan apa jua yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Beriman dengan Allah dan beriman dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, beriman dengan Rasulullah dan dengan apa jua yang datang ia daripada Rasul. Sebab itu Allah menyebut di dalam surah Al-Hashr ayat yang ke-7, wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa sahaja yang Rasul datangkan kepada kamu, maka ambillah, maka amalkanlah. Bukan apa yang Rasul amalkan, kamu amalkan. Bukan begitu. Apa yang Rasul perintahkan kepada kamu, kamu amalkan, kamu ambillah. Saya ulang sekali lagi, bukan apa yang Rasul buat. Sebab ada kalanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukannya, tapi umatnya tak boleh. Contohnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berpuasa sambung menyambung, shaumul wisal. Kita tak boleh, sebab itu khususiah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam kahwin bilangannya lebih daripada 4. Jadi kalau kita nak ikut apa yang Nabi buat, maknanya kita kahwin lebih daripada 4 tak apalah. Tetapi bukan begitu. Maknanya apa yang Rasul perintahkan Allahu Akbar. Saya minta maaf sebab pakai gigi palsu, biasa gitulah. Apatah lagi kalau tak ada gigi. Hebat macam mana pun baca Quran tak boleh. Maknanya sebahagian syaratnya supaya dapat membaca Quran dengan baik, kalau gigi hilang kena ganti. Apatah lagi kalau hilang banyak. Jadi kalau giginya tak cukup, baca Quran tak akan sedap dan tak akan betul. Begitu juga kaedah yang lebih besar lagi, kalau kita nak melihat Islam itu dapat dilaksanakan sepenuhnya, kata Syekh Said Hawa, ad-daulatu wal hukumatu daruriyatun li iqamatid din. Kena faham tu.
Kenapa pula Ustaz sebut gigi? Sebab gigi nak baca Quran tak boleh baik tanpa gigi. Jadi kalau nak tegakkan hukum Allah, nak tegakkan Islam secara keseluruhannya, dia tidak akan berlaku selagi tidak ada kuasa dan tidak ada negara. Maknanya kita wajib memperjuangkan bagaimana supaya kita dapat mewujudkan negara Islam. Sebab itu ad-daulatu wal hukumatu daruriyatun liiqamatid din wa biduniha la yumkin. Tanpa adanya daulah dan hukumah, hebat macam mana pun kita bercakap, banyak macam mana pun ilmu, Islam itu tidak akan dapat ditegakkan sepenuhnya. Sebagaimana tuan-tuan belajarlah hebat mana pun ilmu tajwid, faham macam mana pun bab qiraah dan seumpamanya. Kalau gigi tuan-tuan tak cukup, tak payah mimpilah nak baca Quran dengan betul. Ya Syekh, maknanya tanpa gigi baca Quran tak boleh betul. Jadi kalau nak baca Quran, di antaranya keperluannya adalah gigi. Kalau nak melihat Islam itu secara syumul, secara sempurna, dapat ditegakkan keseluruhan hukum-hukumnya, maka perlu kepada negara dan perlu kepada kuasa. Tanpanya tidak mungkin, sebagaimana orang baca Quran tak ada gigi, tak mungkin dapat 100%. Faham maksudnya? Tuan-tuan faham? Kalau tak faham saya nak cakap macam mana lagi, wallahu a'lam. Itu contoh gigi. Jadi saya kalau umpamanya baca Quran macam mulut penuh, gigi palsu. Ya. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, yang pertama iaitulah beriman kepada Allah dan beriman dengan apa jua yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua beriman dengan Rasul dan dengan apa jua yang datang dengan Rasul, at-tasdiq. Jadi bila kita berbincang masalah iman, sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu fi sadril mu'mini la yatimmul imanu illa bitamamil faraidi was sunani wa la yafsudul imanu illa bijuhudil faraidi was sunan. Wa man naqasa uqiba 'alaiha wa man atamma wajabat lahul jannah, yakni wa man atamma al-fara'id was sunana wajabat lahul jannah. Iman di dalam dada manusia, ianya tidak akan sempurna kecuali menyempurnakan yang wajib dan juga yang sunnah. Dan begitulah juga iman itu di dalam dada manusia tidak akan rusak atau terbatal, melainkan kalau dia ingkar dengan wajib dan ingkar juga dengan sunnah. Siapa yang mengurangi, tak menyempurnakan, maknanya yang wajib ada yang dibuat, kadang-kadang tak buat, uqiba 'alaiha. Selagi dia tidak ingkar dengan kewajipannya, cuman dia tak buat sahaja, uqiba 'alaiha, disiksa, diadab. Wa man atammal faraida was sunan, siapa-siapa yang menyempurnakan fardu dan juga yang sunat, wajabat lahul jannah, maka wajib baginya surga. Sebab itu tuan-tuan, siang dan malam kita bertungkus lumus. Kita mempelajari ilmu, kita datang sembahyang berjamaah, kita datang ke masjid, kita datang ke surau. Agar kita mengetahui dan memahami apakah yang wajib, apakah yang fardu. Saya sebut apakah yang wajib, yang fardu, sebab dalam mazhab Hanafi, fardu dengan wajib berbeza. Ya, tetapi dalam madhab Syafi'i, fardu dan wajib akibatnya adalah sama. Kalau meninggalkan yang fardu atau meninggalkan yang wajib, di mana
diadab atau disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau dalam madhab Hanafi, contohnya bila kita musafir, perjalanan kita sampai makan masa 3 hari 3 malam. Kemudian kita melakukan sembahyang tam, tidak sembahyang qasar ataupun jamak. Menurut dalam madhab Hanafi, orang itu sudah dianggap berdosa kerana menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi berdosa di situ kerana hukumnya wajib, berdosa di situ bukan disiksa di dalam api neraka Allah, tetapi sukar untuk memperolehi syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau dalam madhab Syafi'i, fardu dan wajib itu akibatnya adalah sama. Maknanya fardu kadang-kadang disebut wajib, wajib kadang-kadang disebut fardu. Tetapi di dalam madhab Hanafi, fardu dan wajib itu berbeda sedikit. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, iman kita tidak akan sempurna, melainkan bila kita menyempurnakan yang fardu dan juga yang sunnat. Iman kita juga tidak akan rusak, melainkan kalau kita mengingkari yang wajib dan juga yang sunnat. Kadang-kadang di antara kita bukan sekadar tidak mau percaya, bukan sekadar tidak mau beriman, kadang-kadang menentang dan tidak setuju bila perkara fardu dan wajib itu tidak diterima oleh akal mereka, walaupun sabit di dalam Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mereka tidak maknanya tidak melaksanakan perintah Allah, tetapi tidak menolak dan tidak mengingkari, maka mereka berdosa, akan disiksa, diadab oleh Allah di atas kelalaiannya. Tetapi yang menjadi masalah, kadang-kadang bukan sekadar tidak beramal dengan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan mengingkari. Para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, yang ketiga, tuntutan bagi hati, yang wajib bagi hati itu al-ikhlas. Bila kita sebut ikhlas, al-amalu lillahi wahdah, beramal semata-mata kerana Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Mereka tidak diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan untuk menyembahnya dengan ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal yaqinu. Para jamaah yang dirahmati Allah sekalian, bila sebut keyakinan, dia nak dimasukkan bukan mudah, bukan senang. Nak dikeluarkan pun bukan mudah, bukan senang. Sebab itu kita harus berhati-hati dalam meyakini sesuatu. Apa artinya keyakinan kalau sekiranya keyakinan itu tidak bertepatan dengan Al-Quran, dengan Sunnah? Seperti mana keyakinan ahli-ahli falsafah yang mengatakan alam ini adalah qadim. Jadi keyakinan itu mestilah bertepatan dengan Al-Quran, dengan Sunnah, ataupun dengan kata lain, biarlah i'tikad kita ini sebagai i'tikad ahli Sunnah wal Jamaah. Seperti mana umpamanya keyakinan golongan Mu'tazilah. Menurut Mu'tazilah tidak ada nikmat kubur dan tidak ada siksa kubur. Walaupun sabit di dalam Al-Quran, sabit di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkara itu kalau bercanggah dengan akal mereka, mereka tolak. Mereka tidak percaya.
Katakanlah umpamanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Muka orang-orang yang beriman ketika itu berseri-seri, lawa, cantik, bahenul. Nak sebut apa lagi tuan-tuan yang menunjukkan lawa tu? Macu, apa lagi? Tuan-tuan lebih faham dah tu. Jadi Allah menceritakan muka orang yang beriman ketika itu berseri-seri. Kenapa? Ila rabbiha nadhira. Kerana melihat wajah Tuhannya. Dan ini juga dikuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada satu hari para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, hal nara rabbana yaumal qiyamah?" Wahai Rasulullah, adakah kami nanti dapat melihat Allah pada hari kiamat? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kalau kamu melihat bulan penuh purnama? Yang tidak dilindungi awan, dapatkah kamu melihat? Para sahabat menjawab, iya wahai Rasulullah. Bagaimana kalau kamu melihat matahari yang tidak dilindungi awan? Dapatkah kamu melihat matahari itu? Sahabat menjawab, iya wahai Rasulullah. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna lailatal badri. Kamu akan melihat Tuhan kamu sebagaimana kamu melihat bulan penuh purnama. Menurut keyakinan ahli sunnah wal jamaah, itu merupakan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala al-husna waz-ziyadah. Maknanya pahala tambahan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, di mana penduduk surga dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga Nabi sallallahu alaihi wasallam, waqad warada fil hadis annahu man hafadha ala salawatil maktubati akramahu Allah taala bi khamsi karamatin yurfa'u anhu dhaikul 'aishi wa yurfa'u anhu 'adzabul qabri wa yu'tihi kitabahu bi yamini wa yamurru 'ala as-sirati kal barqil khatifi wa yadkhulul jannata bighairi hisabin. Mana-mana orang yang menjaga dan memelihara sembahyang 5 waktu, memelihara bacaannya, memelihara rukun fi'linya, serta memelihara rukun kalbinya. Sebab itu di antara tafsiran yang diberikan oleh Ibnu Abbas, apabila Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam surah Maryam ayat 59 sampai 60, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma laisa ma'na adha'u tarakuha bil kulliyah walakin akharuha an awqatiha. Wa qala Sa'id bin al-Musayyib imam at-tabi'in rahimahullahu ta'ala alayhi, huwa an la yusalli adh-dhuhra hatta ya'ti al-'asr wa la yusalli al-'asra ila al-maghribi wa la yusalli al-maghriba ila al-'isha'i wa la yusalli al-'isha'a ila al-fajri wa la yusalli al-fajra ila tulu'is syamsi. Allah menyebut di dalam surah Maryam ayat yang ke-59 sampai 60.
Di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut kalimat khalfun adha'us shalah. Maknanya pengganti jahat. Allahu Akbar. Kenapa disebut sebagai pengganti jahat? Sebab mereka itu mengabaikan sembahyang. Menurut tafsiran Ibnu Abbas, laisa makna adha'u tarakuha bil kulliha. Bukanlah maksud mengabaikan sembahyang itu tinggalkan sembahyang terus. Walakin akharuha an awqatiha. Tetapi yang dimaksud adha'us shalah itu mereka-mereka yang mentakhirkan sembahyang. Sebagaimana disebut oleh Sa'id bin Musayyab, Imam Tabi'in, ia tidak sembahyang duhur sehingga datang waktu asar. Dan begitulah seterusnya. Jadi yang dimaksud, barang siapa yang menjaga sembahyang 5 waktu, akramahullahu ta'ala bi 5 karamatin, Allah memuliakan ia dengan 5 kemuliaan. Di antara kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang menjaga serta memelihara sembahyang, baik rukuknya, sujudnya, tilawahnya ataupun waktunya. Yang pertama sekali, siapa yang menjaga baik lelaki maupun perempuan, diangkat daripadanya kesempitan hidup. Yurfa'u anhu dhaikul 'aishi. Yang kedua, yurfa'u anhu adzabul qabri, diangkat daripada kepadanya siksa kubur. Yang ketiga, dia akan menerima buku catatan amalnya daripada pihak kanannya. Yang keempat, dia akan melintas di titian sirat. Mu'tazilah tidak percaya juga dengan sirat ini. Bukan jadikan i'tikad, tapi kita ahli sunnah wal jamaah beriktikad sirat itu ada, benar, akan dilalui oleh setiap manusia. Jadi orang yang menjaga sembahyang akan melintas di atas sirat itu seperti petir yang menyambar. Yang kelima, orang yang menjaga sembahyang itu akan masuk ke dalam surga tanpa hisab. Jadi di situ disebut adanya siksa kubur, di situ disebut adanya titian sirat. Jadi kita yang beriktikad berdasarkan kepada mazhab ahli sunnah wal jamaah, di antara yang wajib kita imani, kita percayai adanya nikmat kubur dan siksa kubur. Di antaranya yang wajib kita imani, kita percayai adanya titian sirat. Di antaranya kita wajib percaya bahawa di sana ada hisab. Sebagaimana dahulu saya pernah sebutkan di sini, proses di mana nak dimasukkan ahli surga ke dalam surga dan ahli neraka ke dalam neraka ini bukan masa sekejap. Sebab di sana ada 50 perhentian, permustautinan ataupun permukiman. Dan setiap satu permukiman itu memakan masa 1000 tahun. Kalau dikali dengan 50 tempat berarti 50.000 tahun. Nak dimasukkan ke surga ahli surga dan nak dimasukkan ahli neraka ke dalam neraka, dirasakan oleh kebanyakan manusia, oleh sebahagian manusia begitu lama sekali. Tetapi sebagaimana disebutkan waqala Asy-Syaikh Muhammad Ali As-Sabuni fi tafsirihi Safwatit Tafasir, innal muddata at-tawilata takhiffu 'alal mu'mini hatta yakuna akhaffa 'alaihi min salatin maktubah. Masa yang dirasakan oleh kebanyakan manusia ataupun oleh sebahagian manusia
begitu lama, begitu panjang. Tetapi bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menjaga serta memelihara perintah Allah khususnya dalam perkara sembahyang, dan juga banyak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, masa 50,000 tahun itu dirasakan oleh orang mukmin lebih pendek, lebih ringkas daripada sembahyang 5 waktu. Bayangkan orang lain merasakan 50,000 tahun, tetapi kita yang beriman, yang menjaga sembahyang, memelihara sembahyang, hanya sekadar 25 minit. Kalau sembahyang kita satu waktu 5 minit. Kadang-kadang kalau sembahyang di rumah, tak sampai 5 minit, 4 minit dah selesai dah. Memang sembahyang ke rumah, doa iftitah pun tak baca, surah pun tak baca, baca Fatihah rokok. Begitulah disebut tentang adanya peristiwa-peristiwa yang akan berlaku di sana. Tetapi Mu'tazilah tidak mempercayai adanya sirat, adanya hisab. Jadi keyakinan itu mesti betul. Mestilah tunduk patuh kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana keyakinan itu tuan-tuan, bila dia masuk, nak keluar pun susah, nak masuk pun dia susah. Keyakinan perlu kepada perjuangan, perlu kepada jihad. Kalau diperlukan kerana mempertahankan keyakinan, darah yang menjadi taruhan, nyawa yang menjadi taruhannya. Sebab itu keyakinan itu mesti diperjuangkan. Keyakinan itu mesti dipertahankan. Walaupun kita memberi sebahagian masa kita untuk mempertahankan keyakinan, memberikan sebahagian harta kita untuk memperjuangkan keyakinan yang ada kepada kita. Kadang-kadang darah yang dikehendaki oleh tuntutan keyakinan itu mesti kita berikan. Sebab itu saya ulang di mana-mana, kerana roh jihad, semangat umat Islam itu sudah habis, sudah luntur, bukan habis tetapi berkurangan. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi ancaman yang begitu keras. Man mata walam yaghzu walam yuhaddis bihi nafsahu atau walam yuhaddis nafsahu bi mata ala syu'batin min nifaqin wa in za'ama annahu muslim wa in shalla wa in shama. Siapa yang telah mati, confirm dah mati, alhamdulillah tuan-tuan masih hidup lagi. Mana-mana orang yang telah meninggal dunia, telah mati, sedangkan ketika hidupnya tidak pernah bersusah payah kerana agamanya, tidak pernah bersusah payah kerana Islam. Dia mau hidup relax saja. Orang sembahyang ia tak sembahyang tak apa. Umat Islam dizalimi di sana sini, lantak dia, itu bukan kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi amaran dengan amaran yang keras. Mana-mana manusia yang telah meninggal dunia, sedangkan ketika hidupnya tidak pernah bersusah payah kerana agamanya, kerana pegangannya, kerana keyakinannya, dan tidak pernah bercita-cita untuk itu, dulu, kini dan selamanya. Tuan-tuan nak sambung-sambunglah, saya tak pandai. Nabi kata mata ala syu'batin min nifaqin, maka mati orang itu mati daripada cabang-cabang munafik. Walaupun dia menyangka sebagai seorang muslim, walaupun dia sembahyang, walaupun dia puasa. Maknanya keyakinan itu perlu diperjuangkan, perlu dipertahankan.
Tetapi sayugia diingat, keyakinan yang kita masukkan ke dalam jiwa kita mestilah keyakinan yang sahih, keyakinan yang benar menepati ahli sunnah wal jamaah. Tidak sedikit bilangan rakyat Malaysia yang menganut paham Qadiani. Dan Qadiani ini yang memberi fatwa bukan sekadar mufti di Malaysia. Bukan ulama-ulama di Malaysia, bukan ustaz-ustaz di Malaysia. Bahkan di seluruh dunia selain penganut Qadiani, mereka menyatakan Qadiani tidak ada kena mengena dengan Islam. Maknanya dia bukan agama Islam. Tetapi penganut Qadiani di Malaysia pernah mengisytiharkan ramai-ramai keluar daripada Qadiani masuk ke dalam Islam. Tak ada. Begitulah umat Islam yang yakin dengan Islam. Islamlah yang boleh menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Islamlah yang boleh membawa kedamaian. Islamlah yang boleh membawa kebahagiaan. Tetapi ramai umat Islam sebagai orang Islam yang tidak memperjuangkan Islam, yang tidak mempertahankan Islam dan tidak mengajak manusia lain supaya tunduk dan patuh kepada hukum Islam. Mereka lebih yakin dengan ideologi ciptaan manusia. Bahkan orang Islam ada yang yakin dengan sistem komunis. Ada umat Islam yang lebih yakin dengan ideologi sosialis. Bahkan ada di antara umat Islam yang mempertahankan sistem sekular. Bahkan ada di antara umat Islam yang meyakini bahawa perjuangan kebangsaan itulah yang paling ampuh, yang paling hebat, yang tiada tolak bandingan dan tandingannya. Mereka habiskan masa mereka, wang ringgit mereka, iklan mereka untuk mempertahankan sistem yang ada. Sehingga kadang-kadang bukan sekadar Islam yang diminta supaya mengorbankan hartanya untuk Islam, memberikan sebahagian masanya untuk Islam, memberikan hartanya untuk Islam, bahkan mereka-mereka yang berjuang di atas dasar yang lain daripada Islam pun mereka bermati-matian mempertahankan. Itulah dia keyakinan. Tapi kalau sekiranya umat Islam bermain-main dengan keyakinannya, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, satu peristiwa yang berlaku di dalam peperangan Khaybar disebut di dalam Sahih Tirmizi, kerana kebetulan ketika itu yang dilantik menjadi panglima adalah Sayyidina Ali. Nabi SAW bersabda, "Man kuntu maulahu fa aliyun maula." Siapa yang mengangkat aku sebagai pemimpin, Ali adalah pemimpinnya. Ini berlaku di dalam peperangan Khaybar. Bukan berlaku di Ghadir Hum, ataupun bukan berlaku sebagaimana hadis yang disebut oleh Muhammad Yaqub Al-Khulaini di dalam kitabnya Al-Kafi, yang menceritakan wa kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam lailan munsarifan ila al-Madinati fasara ila mawdi'in bi kurfil juhfati yuqalu lahu Ghadirhum, menurut Muhammad Yaqub Al-Khulaini. Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada Mekah menuju Madinah selepas menunaikan Hajjatul Wida. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di satu tempat Al-Juhfa, itu sebutan orang umum, orang kebanyakan, tetapi menurut orang Syiah disebut Ghadirhum. Ghin, dal, ya, ra, kha, mim. Jangan salah eja, malu. Kalau disebut ghin, dal, ra, ha, mim, Ghadirhum, ikut cara bacaannya,
Orang Syiah ketawa kita. Kita ni tak baca hadis. Di dalam hadis itu disebutkan li 18 khallat min Dzulhijjah. Ini berlaku pada tanggal 18 Dzulhijjah menurut Muhammad Yaqub Al-Khulaini dalam kitabnya Al-Kafi. Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang bahu Sayyidina Ali. Sambil Nabi mengucapkan awalastu aula minal mu'minina bi anfusihim. Bukankah aku lebih utama, lebih afdal, lebih aula daripada orang mukmin berbanding dengan diri mereka sendiri? Qalu, mereka berkata. Kata Muhammad Yaqub Al-Khulaini. Dan kita sedia maklum, rombongan Hajjatul Wida ini bilangannya bukan sedikit. Ada yang mengatakan 90.000 orang dan ada yang mengatakan 114.000 orang. Apabila Nabi SAW memegang bahu Sayyidina Ali, sebagaimana soalan yang disebut tadi, sahabat menjawab, ia setuju. Lalu Nabi bersabda, "Faman kuntu maulahu fa'aliyun maula." Maka sesiapa yang mengangkat aku sebagai pemimpinnya, Ali adalah pemimpinnya. Menurut istiqra, kajian orang-orang Syiah, khususnya yang disebut oleh Muhammad Yaqub Al-Khulaini ini, peristiwa ini berlaku tanggal 18 Dzulhijjah ketika Nabi dan rombongannya balik daripada Mekah menuju Madinah, rombongan yang seramai 114.000 orang di satu tempat yang disebut Al-Juhfa ataupun Ghadirhum. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berwasiat, kata mereka, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melantik Sayyidina Ali sebagai imam ataupun khalifah. Dan hadis inilah yang dijaja di seluruh dunia tentang konsep al-wasaya ataupun wasiat Nabi kepada Sayyidina Ali. Dan hadis ini tidak terdapat di dalam Sahih Bukhari, tidak dapat Sahih Muslim, hanya terdapat di dalam Sahih Tirmidzi, tetapi tidak dimulai dengan fa, tidak seperti mana yang disebut oleh Muhammad Yaqub Al-Khulaini, faman kuntu maulahu fa'aliyun maula. Tetapi dalam Sahih Tirmidzi hanya disebut man kuntu maulahu fa'aliyun maula, dan peristiwa ini berlaku di dalam peperangan Khaybar. Tetapi apabila keyakinan itu sudah diterima, menerima hujah yang dikemukakan oleh Muhammad Yaqub Al-Khulaini, bila kita menerima pahaman itu, walaupun orang mengatakan itu tidak betul, itu tidak sahih, hadis itu direka dan seumpamanya, terlalu sulit, terlalu suka untuk membuang dan mengeluarkan pahaman itu, kerana ia sudah tertanam di dalam dadanya. Begitulah juga menurut keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Apa sahaja yang berlaku di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak boleh menuduh antara satu dengan yang lain dengan tuduhan yang buruk. Sebagaimana ada sebahagian yang mengkafirkan Siti Aisyah, ada sebahagian yang mengkafirkan Sayyidina Ali, dan begitulah juga ada yang mengkafirkan Muawiyah. Dalam i'tikad ahli sunnah wal jamaah sebagaimana yang disebut oleh Ibnu Ruslan di dalam syairnya, wa ma jara baina as-sahabati naskutu anhu wa ajrul ijtihadi nusbitu. Hafal dah? Ha? Kalau hafal, alhamdulillah. Sebab tuan-tuan dengan saya sama-sama hafal. Saya tak ada kitab, tuan-tuan pun tak ada kitab. Saya tak ada pen, tuan-tuan pun tak ada pen. Alhamdulillah hari ini sama hebat. Biasa saya bawa kitab sampai 2. Tuan-tuan tak ada kitab juga. Malam ini, pagi ini, alhamdulillah, tuan-tuan hebat, saya pun hebat. Buktinya saya pun tak ada kitab juga. Apa maksudnya? Wa ma jara baina as-sahabati naskutu anhu wa ajrul ijtihadi nusbitu. Apa sahaja yang berlaku di kalangan para sahabat. Ini i'tikad ahli sunnah wal jamaah. Ini maknanya keyakinan istiqra yang telah dibuat oleh ulama-ulama ahli sunnah
atau kependekannya disebut Sunni, atau panjang lagi Ahlus Sunnah, atau disebut lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana tersebut di dalam kitab Ittihafus Sadatil Muttaqin, syarah kepada kitab mensyarahkan kitab Ihya Ulumuddin, idza utlika Ahlus Sunnati wal Jamaati fal muradu huna al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Di antara rumusan dan kajian daripada ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah sudah dijadikan i'tikad pegangan bahawa kita tidak boleh campur tangan secara mendalam membuat kajian sehingga kita menyalahkan antara satu dengan yang lain. Umpamanya di dalam peperangan Jamal, yang salah adalah Siti Aisyah, sehingga mereka sanggup mengatakan Siti Aisyah itu kafir dan seumpamanya. Dalam peperangan Siffin, yang salah Sayyidina Ali umpamanya, ataupun yang salah Muawiyah. Dalam konteks i'tikad ahli sunnah wal jamaah, dalam istiqra'nya, dalam kajiannya, menjadi satu i'tikad, satu keyakinan, satu pegangan, di mana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu disebut radhiyallahu taala anhum wa radu anhu. Allah ridha kepada para sahabat, sahabat ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di kalangan para sahabat ini termasuk Sayyidina Ali, Siti Aisyah adalah ahlul hali wal aqdi. Orang yang mempunyai kelayakan untuk berijtihad. Kalau sekiranya orang yang ada kelayakan berijtihad, kalau betul dapat 2, kalau salah pun dapat juga tapi 1. Tetapi kalau orang yang tidak ada kelayakan berijtihad, kalau betul pun salah, apatah lagi kalau salah. Karena apa yang mereka ijtihadkan itu adalah agak-agak bukan berdasarkan kepada ilmu. Sebab itu disebutkan wa ma jara bainas sahabati naskutu anhu wa ajrul ijtihadi nusbitu. Apa sahaja yang berlaku di kalangan para sahabat, sama ada dalam peperangan Jamal, peperangan Siffin, naskutu anhu, kami diam daripadanya. Wa ajrul ijtihadi, dan pahala ijtihad mereka nusbitu, kami menetapkan ada kepada mereka. Jadi tidak ada istilahnya yang itu salah, yang ini salah, yang itu zalim, yang itu kafirah dan seumpamanya. Tetapi kadang-kadang kerana kita tidak faham, walaupun kita yakin, kita menganut faham ahli sunnah wal jamaah, pegangan kita berdasarkan kepada ahli sunnah wal jamaah, mudah dipengaruhi kerana mungkin keyakinan yang ada kepada kita ini tidak disertai dengan ilmu tentang keyakinan kita itu. Jadi maknanya keyakinan kena jaga, kena waspada. Kita kena akui, kita kena terima. Kita yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, kita tak dididik, tak diajar bagaimana pahaman ahli sunnah wal jamaah. Kita mengaji secara umum sahaja. Sebab itu kadang-kadang mudah sangat kita terpengaruh dengan pahaman-pahaman yang bercanggah dengan pahaman ahli sunnah wal jamaah. Jadi keyakinan itu kewajipan hati. Hati kita mesti meyakini sesuatu, dan sesuatu yang kita yakini itu mestilah benar. Kerana keyakinan bila berlubuk di dalam hati kita nak dikeluarkan sukar dan payah. Jangankan termasuk pahaman-pahaman yang masih disebut dalam firqah-firqah Islam, sehingga pahaman kerajaan langit pun pengikut Ayapin ada tak mengisytiharkan diri dia keluar dari pahaman itu? Ada. Itu keyakinan. Dan di antara kewajipan hati itu, saya nak habiskan apa yang kita bincangkan tadi, wa tawakkulu 'ala Allah. Kita kena bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Maknanya bila kita berazam, telah memutuskan untuk melakukan sesuatu, setelah kita sesuatu itu lakukan dengan sebaik-baiknya, hasilnya serahkan kepada Allah. Kalau berjaya itulah keputusan Allah. Kalau gagal juga itulah keputusan Allah Subhanahu wa taala. Saya suka memberi perbandingan bagaimana kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam
mempercayai qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Dalam sejarah yang selalu saja saya ungkapkan kepada tuan-tuan, bagaimana peristiwa yang berlaku di antara sahabat Nabi, di antaranya Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu taala anhu, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu taala anhu, pada satu hari bermusafir daripada Madinah pergi ke Syria, ke Syam. Biasa para sahabat ni bila nak musafir dia musyawarah dahulu. Ambil tarikh, menetapkan masa pukul berapa nak keluar supaya senang. Akhirnya bila keputusan telah dicapai, persetujuan telah dicapai, sampailah tarikh ditentukan, para sahabat berhimpun lagi di satu tempat. Sebelum bermusafir dia sembahyang 2 rakaat. Selepas sembahyang dia berdoa, doa musafir, dan berjalanlah. Apabila berjalan mengikut jadual dan keputusan musyawarah, maka Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu sebagai amir melihat seorang budak laki-laki yang menangis ketakutan. Lalu Sayyidina Umar bertanya, "Kenapa kamu menangis?" Dia menjawab, "Bagaimana aku tidak menangis? Sebab di kampung saya sana orang mati bergelimpangan kerana diserang penyakit ta'un." Lalu Sayyidina Umar sebagai ketua rombongan memberhentikan rombongannya, kemudian diajak berbincang ataupun bermusyawarah semula. Apakah keputusan musyawarah yang telah dicapai itu boleh dirombak lagi atau tidak? Kerana di antara yang telah diputuskan melalui jalan yang akan dilalui sebentar lagi. Maknanya kampung yang sedang dilanda penyakit ta'un itu. Ubaidah bin Jarrah mencadangkan supaya ia meneruskan keputusan dalam musyawarah. Kerana kita tahu semua Ubaidah bin Jarrah mati, dia antara penyebabnya diserang penyakit ta'un. Maka Ubaidah bin Jarrah mempertahankan supaya meneruskan perjalanan. Karena segala sesuatu telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara Sayyidina Umar tidak setuju. Sayyidina Umar kata tak boleh ikut jalan ni, kena cari jalan lain. Akhirnya berlakulah tuduh menuduh di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Ubaidah bin Jarrah mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amiral Mu'minin, atafirru min qadarillah." Wahai pemimpin orang mukmin, adakah kamu nak lari daripada takdir Allah? Sayyidina Umar menjawab, "Na'am, iya. Afirru min qadarillah bi qadarillah ila qadarillah." Saya lari dari takdir Allah dengan takdir Allah ke takdir Allah. Maknanya di sini ada perlu kepada usaha yang bersungguh-sungguh. Perlu kepada kesungguhan dalam semua perkara. Kalau kita bekerja, kena bersungguh dalam bekerja. Kalau kita belajar, kena bersungguh dalam belajar. Kalau kita berjuang, kena bersungguh dalam perjuangan. Jangan banyak kira. Jangan banyak macam-macam. Engkau pergi, aku tak nak pergi. Kalau kau nak pahala, kau pergi. Biar aku ada di sini. Ingat pahala ni apa? Jadi berdasarkan kepada jawapan Sayyidina Umar, maknanya kalau kita nak tawakal, nak menyerahkan keputusan kita, tidak boleh serahkan begitu saja. Kena berusaha semaksimal yang mungkin. Kena buat kerja semaksimal yang mungkin. Kalau kita nak beritahu kepada orang bahawa kami ada, Islam ada, Islam bertanding. Contohnya, semua umat Islam kena buat kerja keras. Sampaikan bahawa kita ada. Kita bertanding. Kalau sekiranya pertandingan. Ini letak calon bertanding. Pulanglah. Kalau Allah bagi menang, menanglah. Kalau kita buat kerja macam mana pun, kalau Allah tak bagi menang, tak menang. Itu dulu kan? Kan itu hujahnya. Kerana orang Melayu ketika itu, pahamannya kalau secopak, tak segantang. Masih ada lagi ke pahaman ini? Kalau secopak, tak segantang.
Secopak boleh jadi kalau ditanam habis terus dia makan tikus. Secopak boleh jadi bercopak-copak kalau sekiranya padi itu tumbuh dengan baik. Maknanya kita kena berusaha. Kena bersungguh-sungguh. Lawan tetap. Oh, masih hangat lagi. Jadi dia tak boleh sejukkan tuan-tuan. Dia kena sentuh sikit-sikit supaya senantiasa membara. Supaya senantiasa panas. Jangan tidur. Bila sampai baru nak dipanaskan payah. Kalau orang baru nak tidur, kejutkan senang bangun. Tapi kalau dah nak kejutkan macam mana? Perlu usaha sikit lah. Jadi watawakkulu ala Allah. Maknanya buat kerja sungguh-sungguh. Sekiranya kita telah melakukan kerja itu sebaik yang mungkin, semaksimal yang mungkin, kita menang. Itulah keputusan Allah. Apabila kita melaksanakan kerja dengan sebaik yang mungkin, kita kalah. Itulah takdir Allah. Tetapi, kena berusaha semaksimal yang mungkin. Itulah hati kita kena cekal. Hati kita kena didik, kena tarbiyah. Supaya ianya senantiasa dalam keadaan menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam semua perkara dan urusan. Tetapi mestilah diawali, didahului dengan kerja yang bersungguh-sungguh. Dan kemudian wal muraqabatu lillah. Ini yang mahal tuan-tuan. Bukan wal muraqibu, wal muraqabu. Hati kita mesti yakin bahawa kita senantiasa diintai oleh Allah. Diawasi oleh Allah, dipantau oleh Allah. Apabila setiap kita ini kita yakin dengan seyakin-yakinnya bahawa kita senantiasa diawasi oleh Allah. Di mana jua kita berada, di zaman mana kita berada, di masa mana kita berada. Kalau kita merasa yakin bahawa kita senantiasa diintai, diawasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita senantiasa berkeadaan siap siaga untuk mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhi larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau sekiranya tuan-tuan baca ayat suci Al-Quran, bila disebut surga kau disebut apa, maka dikaitkan sebagai balasan daripada apa yang mereka lakukan. Ada begitu. Ataupun kadang-kadang disebutkan kenapa Allah layan mereka itu? Kerana sifat-sifat mereka bagian. Umpamanya Al-Quran bagaimana menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Itu lidah Melayu. Tak mungkin sama dengan lidah Arab. Ya. Allah memberitahu sesungguhnya orang yang bertakwa kepada Allah. Mereka berada di dalam syurga yang dipenuhi mata air. Bukan mata air kekasih. Ya, jangan pula tuan-tuan dipahamkan mata air itu kekasih. Maknanya air yang memancut. Ataupun air yang keluar. Allah menyebutkan akhidhina ma atahum rabbuhum. Mereka mengambil apa saja yang diberikan oleh Tuhan mereka. Kenapa Allah melayan mereka begitu rupa? Allah berikan apa saja dan orang yang bertakwa pula mengambil apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa cirinya, apa sifatnya yang ada kepada mereka ini? Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Sesungguhnya mereka itu ketika hidup di dunia muhsinin, orang yang suka melakukan kebaikan. Menjadi anak suka berbakti kepada ibu bapanya. Menjadi suami menjaga anak dan istrinya penuh dengan dedikasi.
menjadi isteri taat kepada suaminya, patuh kepada suaminya. Karena muslimah yang mengetahui nilai ketaatan sang isteri kepada suami begitu tinggi sekali si Allah Subhanahu wa taala, maka tiada jalan bagi perempuan yang mengetahuinya untuk durhaka kepada suaminya. Sebagaimana kata Nabi sallam, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin, mana-mana perempuan yang mati mendahului suaminya. Mudah-mudahan perempuan di belakang sana menjadi perempuan yang disebutkan. Maknanya dia mendahului suaminya, kemudian suaminya merasa kehilangan yang sangat-sangat. Nak makan pun tak jadi ingat dengan istrinya. Kalau kita macam mana? Bila kita makan sedap, lupa dengan isteri. Dia ingat dengan istrinya kerana istrinya melayan dengan baik. Merasa kekurangan. Apakah pahala yang akan diberikan oleh Allah kepada perempuan yang disayangi oleh suaminya, yang disukai oleh suaminya? Karena mereka melayan suaminya dengan baik, Allah akan utuskan malaikat mempelawah perempuan tadi. Pintu surga ada 8, yang mana satu pintu surga dia nak masuk. Hebat punya tak hebat perempuan yang taat kepada suaminya ini. Jadi kalau tuan-tuan supaya istrinya taat kepada tuan-tuan, isteri saya taat kepada saya, isteri kita kena bawa sekali mengaji. Kena bawa sekali mengaji, belajar supaya mengetahui apakah pahala, apakah balasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya dia menjadi isteri yang cemerlang dengan menjaga dan melayan istrinya dengan suaminya dengan baik. Rupa-rupanya isteri yang taat kepada suami, yang baik dengan suami itu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala balasan yang setinggi-tingginya. Sehingga pintu surga yang mana satu dia nak masuk dipersilahkan. Jadi para hadirin, baik lelaki maupun perempuan, hati kita kena yakin bahawa kita senantiasa diawasi oleh Allah. La ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah tak pernah mengantuk, tak pernah tidur. Jadi kalau kita yakin bahawa kita senantiasa diintai, diawasi oleh Allah, maka sudah barang tentu kita akan istiqamah di dalam Islam, istiqamah di dalam memperjuangkan Islam, istiqamah di dalam mempertahankan dan memperjuangkan serta menyebarkan Islam, karena kita yakin setiap apa yang kita lakukan tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayahsabul insanu ayyutraka sudah. Adakah manusia menyangka bahawa apa saja yang mereka lakukan akan dibiarkan begitu saja oleh Allah? Tidak. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Tidak ada balasan bagi orang yang melakukan kebaikan melainkan kebaikan jua. Jadi kalau kita merasa senantiasa diawasi, diintai oleh Allah, itulah yang semestinya kita didik hati kita, keingatkan bahawa kita senantiasa diintai, diawasi ataupun diintip oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang last pada pagi ini, sebab saya sebut tadi min maknanya litam'id sebahagian. Kerana terlalu banyak tidak mungkin habis, saya sebut sebahagian. Yang akhir sekali warridha anillah, kena rida dengan Allah. Sebab itu di dalam hadis qudsi Nabi SAW bersabda, firman Allah Subhanahu wa taala, "Man lam yarda biqada'i wa lam yasbir 'alal bala'i wa lam yashkur 'alan ni'ma'i falyatlub rabban siwa." Mana-mana di antara kamu yang tidak rida dengan keputusanku, mengeluh bila kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak sabar di atas ujian Allah. Sebaliknya, bila kangkung harganya turun, tak bersyukur. Bila naik, bising. Apa pula ingat dengan kangkung ni? Allah kata, siapa yang tidak sabar dengan keputusanku,
dan tidak sabar dengan ujianku dan tidak bersyukur di atas nikmatku, falyatlu rabban siwa, carilah Tuhan yang lain daripada aku. Mana ada Tuhan yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, di mana kita dituntut supaya senantiasa redha dengan keputusan yang telah dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik-baik yang kita terima ataupun buruk yang kita terima, itu semua adalah kehendak dan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya setelah kita berusaha, kalau sakit kita berubat, kalau itu kita maknanya kita buat, tetapi ditakdirkan orang yang kita sayangi meninggal, itulah keputusanmu ya Allah. Ya, setelah kita berusaha. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya sudah hampir 3 bulan tak dipanggil dengan Haji Muhammad. Bukan 3 bulan, 4 bulan. Pagi ini pun saya minta ni. Minta dibagi juga dengan Tuan Haji itu. Malam tadi dia minta saya, kemudian saya ceramah Mauludur Rasul. Saya kata minta maaf Ji, tapi besok pagi saya kosong Ji. Kalau kosong beritahu. Alhamdulillah, ceramah tempat orang Indonesia di Gombak tu memang the best, yang ramai orangnya. Telefon tak dengar langsung. Saya minta maaf Ji, bukan tak jawab. Jadi itulah ketentuan takdir yang berjalan, semuanya ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka merancang, Allah merancang. Sebaik-baik perancangan adalah perancangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum saya terlambat, jom kita bacakan suratul Fatihah dan pahalanya hadiahkan kepada arwah Dr. Harun Taib. Mudah-mudahan diterima sebagai mujahid di sisinya, diterima sebagai orang yang soleh, dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang-orang yang soleh. Bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terlebih dahulu saya minta maaf, saya tidak minta kebenaran tadi dengan Tuan Haji. Kalau boleh saya nak minta sumbangan kepada tuan-tuan pagi ini untuk membina surau teruk ya, adik saya Badri bin Arum, bukan untuk rumah kebajikan anak yatim, tetapi untuk memperbaiki surau yang dijangka menelan RM1,850 sahaja. Kerana tukar maknanya tingkap yang sudah rusak teruk, faktor usianya sudah lama. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dapat meringankan beban adik kandung saya, iaitu Badri bin Arum. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.